Tadi saya telah terangkan sistem pemerintahan dan betapa pentingnya kita kalau tak dapat, tak tahu, kita boleh tanya penasihat, kita boleh tanya pakar-pakar lain. Jadi, mainly nak jelas macam mana nak ada kerjasama antara empat buah negeri ini, dan kita mungkin akan tubuh satu syarikat yang dimiliki 25% tiap-tiap negeri, dan kita akan usaha supaya segala hasil yang kita dapat akan diagih supaya yang negeri yang ketinggalan jauh pun macam Perlis, dia boleh dapat juga apa nama hasil dari bidang empat buah negeri. Okay, next. Bila time frame itu? Itu bukan syarikat ni. Bila jangkanya dia akan dimutamakan? Bila? Plan syarikat telah ditubuh. Syarikat itu belum ditubuh. Dah ditubuh tadi. Ucapan saya tadi. Ya, kita dah mula dah kerjasama, tapi syarikat tidak rasmi lah. Hari ini kita rasmikan dan kita beritahu kepada pegawai kerjaan macam mana kita harap kita boleh kerjasama.